Saya percaya bahawa ini adalah usaha berterusan untuk menyerang ketadbiran kerajaan negeri, memberikan imej buruk, tetapi kerajaan negeri akan terus melawan mereka dan juga akan meningkatkan usaha. Sekarang ini adalah musuh saya pertama untuk melawan pihak-pihak yang masih lagi berterusan dan menyangka bahawa dengan kaedah ini mereka boleh mengikuti. Kerajaan Selangor percaya insiden pencemaran bau di loji Indah Water Konsortium IWK di Taman Velox Rawang adalah usaha berterusan untuk menyerang pentadbiran kerajaan negeri. Menteri Besar Datuk Seri Amiruddin Syari berkata tindakan yang seolah disengajakan itu memberi imej buruk kepada pentadbiran kerajaan negeri. Menurutnya, pihaknya akan terus melawan dan meningkatkan usaha mengekang pencemaran sumber air. Beliau berkata kerajaan negeri akan mempertingkatkan kawalan dan pemantauan dengan bantuan pihak berkuasa termasuk Polis Diraja Malaysia PDRM. Beliau berkata demikian selepas perasmian program pembangunan usahawan India Selangor, SIDHAM, Yayasan Hijrah Selangor di bangunan SUK Selangor pada Khamis. Okay, terima kasih.